Assalamualaikum. Hari ini kita akan sembang apa maklumat terkini tentang COVID-19. Sehingga pukul 6 petang semalam, 4 Mac, jumlah keseluruhan kes yang telah dicatatkan adalah 93,469 dan jumlah kematian 3,208. 78 negara telah terlibat dan kes sembuh sebanyak 50,769 dan 22 kes daripada Malaysia. Untuk kes di Malaysia, sehingga kini 50 kes telah dicatatkan positif, 1,933 negatif, 138 masih lagi menunggu keputusan dan total kes keseluruhan adalah 2,121. Gelombang pertama COVID-19 iaitu 22 kes telah sihat dan telah di-discharge. Selama 11 hari tiada kes dilaporkan, timbul gelombang kedua daripada 27 Februari hingga 4 Mac semalam, dicatatkan 28 kes telah positif dan menjadikan total keseluruhan 50 kes. Untuk gelombang kedua, terdapat satu kluster yang melibatkan kes positif ke-26. Terdapat 215 kontak rapat, 16 daripada mereka dikesan positif, 19 negatif dan 180 orang masih lagi menunggu keputusan. Dari maklumat yang diterima, kes yang ke-26 ini telah menghadiri beberapa aktiviti. 4 daripadanya adalah majlis dan mesyuarat, 1 adalah lokasi dan 1 lagi adalah di pejabat. Daripada 16 kes yang positif, 1 kes positif adalah pegawainya, 15 kes lagi adalah kontak rapat yang menghadiri aktiviti bersama beliau. Untuk kes saringan COVID-19, kita bahagikan kepada 2. Pertama adalah confirm case. Ini berdasarkan lab test confirmation. Yang kedua adalah person under investigation, iaitu mesti mempunyai kriteria. Pertama adalah demam atau mempunyai acute respiratory infection seperti sukar bernafas, bersersema. Dan yang kedua, mesti mempunyai sejarah travel ke negara yang terlibat atau mempunyai kontak rapat dengan COVID-19 positif. Sekarang negara yang terlibat adalah 5. Kalau dahulu hanya Wuhan dan juga Tanah Besar, sekarang di China melibatkan Hong Kong, Taiwan dan Macau. Yang kedua adalah Jepun. Yang ketiga adalah Itali, Korea Selatan dan Iran. Sedikit info berkenaan dengan COVID-19. COVID-19 ini adalah daripada keluarga Coronaviridae, iaitu punya keluarga yang sama dengan MERS-CoV dan juga SARS. Dan yang terbaru yang dikenal pasti adalah COVID-19 yang boleh menyebabkan jangkitan di saluran pernafasan. Kenapa ia bahaya? Kerana ia boleh menyebabkan penyakit yang teruk, seterusnya kematian, terutamanya kepada orang yang tua, wanita yang hamil, kanak-kanak, orang yang mempunyai penyakit kronik dan juga imunisasi yang rendah. Apakah simptom COVID-19? Iaitu demam, batuk dan juga sukar bernafas. Seterusnya akan boleh menyebabkan pneumonia, iaitu jangkitan paru-paru dan kegagalan buah pinggang. Bagaimanakah COVID-19 boleh merebak? Dikatakan virus ini adalah dormant di dalam badan haiwan eksotik dan melibatkan kalangan haiwan eksotik sahaja. Tetapi disebabkan selera manusia yang ingin makan haiwan eksotik, menyebabkan virus ini telah masuk dan menjangkiti badan manusia dan telah merebak ke seluruh dunia. Bagaimana ia boleh merebak adalah melalui titisan pernafasan ketika batuk dan bersin. Apakah rawatan yang akan diberikan? Buat masa ini, belum ada antivirus untuk COVID-19 dan tiada rawatan khusus. Rawatan yang diberikan hanyalah mengikut gejala yang dialami. Untuk kes yang serius, akan diberi antiviral. Apakah langkah pencegahan yang patut kita lakukan? Pertama, kerap basuh tangan dengan air dan sabun dan menggunakan hand sanitizer. Yang kedua adalah jarakkan sekurang-kurangnya 1 meter dengan individu yang mempunyai gejala. Ketiga adalah menutup mulut dan juga hidung ketika batuk dan bersin. Keempat adalah memakai topeng muka.
Kelima adalah membuang tisu di dalam tong sampah dan keenam mendapat rawatan awal jika mempunyai gejala tersebut. Apakah yang dilakukan oleh Kementerian Kesihatan buat masa sekarang? Pertama adalah melakukan saringan di pintu masuk antarabangsa. Kedua adalah melakukan saringan di fasiliti kesihatan. Ketiga adalah menjalankan pemantauan kontak di rumah. Empat adalah menjalankan ujian pengesahan penyakit. Kelima adalah memastikan PPE dan juga ubat mencukupi. Setakat itu saja perkongsian saya pada hari ini. Bantu saya untuk share supaya lebih ramai dapat manfaat. Assalamualaikum.